Singapura selalu dijadikan contoh macam Israel yang menjajah Palestin. Dan Palestin tu kononnya Melayu Singapura lah. Yang asalnya orang Melayu, kemudian tiba-tiba Cina pula merintah di Singapura. Ini lawaknya amat tak kena langsung. Pertama, Singapura dilepaskan oleh pemimpin Melayu kepada British pada tahun 1819 dan 1824. Dilepaskan, diserahkan. Bukan British mai jajah bom Singapura. Tak ada pertumpahan darah apa pun. Kau bagi macam tu je dekat British. Tak apa-apa entah. Mai pula Cina yang bernama Lee Kuan Yew ni, dia masukkan balik Singapura ke bawah Malaysia tahun 1963. Kalaulah si Lee Kuan Yew ni Zionis, buat apalah dia pergi serahkan balik Singapura bawah Malaysia tu. Yang geng Malaysia ni bila dah dapat Singapura tu, pertahankanlah habis-habisan. Lawan je lah kelangsian dan kelantangan Lee Kuan Yew tu, tekan dia habis-habisan. Yang kau pergi kecundang pada dia tu buat apa? Yang kau pergi lepaskan Singapura tu buat apa? Dia tak minta pun kau pergi merdekakan Singapura. Kalau dia minta merdekakan Singapura pun, lawanlah habis-habisan. Kawan tu tentera pun tak ada. Tapi apa yang jadi? Bapak kemerdekaan kamu yang hari ni disanjung setiap tahun waktu merdeka, pergi lepaskan Singapura macam tu saja. Macam mana pula Lee Kuan Yew tu dapat kuasa dekat Singapura? Dia masuk pilihan raya. Dia menang pilihan raya. Dan yang mengundi waktu pilihan raya tu pun geng-geng Melayu Singapura. Bukannya dia pergi bunuh orang Melayu ke, dia serang orang Melayu ke, tak. Dia menang pilihan raya. Lepas Singapura betul-betul merdeka daripada Malaysia ni, ada tak tiba-tiba orang Cina Singapura ni angkat senjata tembak mati orang Melayu ke, ataupun dia robohkan masjid Suar ke? Tak. Siap lagu kebangsaan dalam bahasa Melayu. Presiden pertama pun dia bagi orang Melayu. Ada mereka buat macam mana Israel buat pada Palestin? Tak ada. Apa yang si Lee Kuan Yew ni buat hanyalah menjenamakan Singapura tu kepada Singaporean. Lawaklah korang ni. Pemimpin kau yang lepaskan Singapura, ada hati pula kau nak konon nak samakan peristiwa kau dengan Palestin. Sedarlah wahai orang Melayu. Tanah air kau semua tergadai disebabkan kebodohan para pemimpin kau dan juga orang kita sendiri. Jangan perasan dan jangan samakan kes kamu dengan Palestin ya.